Hello, what up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Syah daripada Batak Fitness dan kepakaran saya lah bantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri, yang rasa rendah diri dan rasa tersisih. Disebabkan berat badan yang berlebihan, Alhamdulillah sehingga kali ini kami telah bantu lebih daripada seribu orang untuk menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo tanpa menggunakan sebarang produk. Dan hari ini saya nak buat sedikit sharing sebenarnya macam mana untuk kita boleh nampak lebih muda uh, bila kita berpuasa ni, sebenarnya ada satu benda yang berlaku ketika kita berpuasa. Siapa nak tahu? Boleh tak komen nak tahu? Sementara saya nak perbetulkan ber kedudukan. Hmm. Ha, kan? Ha, dia jadi boy. Okey. Apa? Okey, ada ada beberapa beberapa jenis keadaan yang menyebabkan berat badan kita akan turun pada bulan puasa dan disab dan, disab, dan disab itu juga kita punya keadaan akan nampak lebih muda sikit bila berpuasa. Siapa nak tahu boleh tak? Komen nak tahu, boleh ke bagi saya love banyak-banyak kalau nak tahu. Ah uh, kan. So, antara salah satu dia, majlis salam puan Haliza Abdullah. Antara salah satunya macam mana ataupun apakah keadaan diri kita pada waktu bulan puasa ni ada satu term nama dia nama dia adalah autophagy. Autophagy ya, ni saya akan cakap secara lebih serba sedikit. Kejap lagi Tapi siapa dah ready Nak saya explain ni Boleh tak komen dah ready Waalaikumsalam Haji Ros Waalaikumsalam Kak Asma Apa khabar aa, So Noah Ali Nampak tak Nama Noah tu Dekat cerita tulis ni So that's why Siapa dah ready Boleh tak komen dah ready Boleh ke bagi saya Love banyak-banyak Sekiranya dah ready Untuk saya share Pada malam ni Kalau dah ready aa, Komen dah ready Sebab saya nak Ni kejap Right Dah ready okay. Waalaikumsalam Puan Hajah Dayang Hajah Dayang Insyirah. Ada dah yang lagi kan. Okey, terima kasih kepada yang komen dari. Tapi sebelum tu juga boleh tak share Facebook Live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin biar lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang kita sedang buat bersama-sama sekarang ni. Hai, assalamualaikum puan Polina Lehong, apa khabar? Okey. Ada pada bulan puasa ni, pada bulan puasa ni ada satu satu keadaan badan kita. Ah. Uh, Noh, <tuh>, takut takut orang. Okay, ada satu uh, satu fasa dalam badan kita yang dinamakan sebagai apa sebagai autophagy. Yeah. Apakah autophagy? Ha, siapa nak siapa yeah. pernah dengar perkataan autophagy boleh tak komen yeah. pernah dengar. Boleh ke bagi saya love banyak-banyak kalau pernah dengar perkataan autophagy yeah. ni. Alright, autophagy ni adalah satu keadaan diri, keadaan uh, badan kita, dia masuk dia yeah. dalam bahasa literal dia adalah uh, eat yourself. Makan diri sendiri. Apakah maksud makan diri sendiri tu? Maksud makan diri sendiri tu maksudnya dalam badan kita ada banyak sel-sel yang tak sihat. Okey, biasalah tu kan. Cuba bayangkan dalam badan kita ni ada berbilion-bilion -ber sel ah, mungkin lebih mungkin lebih lagi daripada bilion. Mungkin bertrilion-trilion sel dalam badan kita. Dan ada sel dalam badan kita yang elok, ada sel dalam badan kita tak elok. Dan dan bila kita bila kita ha. Okay, bila kita apa? Bila kita faham konsep ni, bila kita faham konsep ni, kita sebenarnya kita nak buang sel-sel yang tak elok daripada badan kita. So, salah satu daripada cara yang yang secara scientifically proven yang sebenarnya orang yang cakap pasal berin dapat Nobel Prize pada tahun 2000 something, 2010 something, walaikumsalam Puan uh, Nurhayati Hayati, dia bercakap, Proses otophagy ni akan berlaku apabila seseorang itu berpuasa. Aa, bukan orang... Dia lah orang Jepun. Orang Jepun yang dia belajar tentang konsep otophagy ni. Ataupun apakah kesan orang yang berpuasa dan menyebabkan otophagy ni berlaku. Siapa nak saya explain lebih detail? Boleh tak komen atau... Saya rasa benda ni akan menyebabkan kepada diri kita yang mungkin rasa macam... Aku ni puasa penat lah kan Penat lah Sebenarnya ada sebab penat Ada sebab kenapa mulut kita berbau Ada sebab kenapa macam-macam benda Dan that's why inilah saya nak share pada malam ni Siapa dah ready boleh tak komen dah ready Sebab saya nak lukis sikit Saya nak lukis-lukis sikit Supaya kita akan dapat faham Cara yang mudah Boleh tak komen nak tengok ha. Begini Okay Dalam badan kita Saya nak lukis kan eh? boleh tak Boleh tak saya nak lukis sekejap Ah ha, ni saya dah buat lebih daripada apa sepatutnya buat -sepatu, kan, ni. Pun <gantungan> saya Puan, -Puan, <Translacana> Puan Farida. Kenapa tak ni kan? Katakan ini adalah kita punya kita punya dalam badan kita. Kita nak saya nak lukis sekejap. Ada ada sel ada sel yang elok, okey. Ada sel yang elok, ada sel yang tak elok. Katakan yang sel tak elok ni warna merah lah eh. Warna merah. Satu biru, satu merah, satu yang elok, satu yang tak elok. Okey. Bila kita dalam keadaan berpuasa, okey, bila dalam, dalam macam biasanya kan Bila sel yang elok ni Biasanya akan lebih aktif daripada sel yang tak elok Biasalah kan Macam orang sakit Orang sakit biasanya Dia akan lebih aktif daripada orang yang tak sakit Dialah, dia, dia lebih macam Banyak bergerak Walaikumsalam puan Yuizatul Okay So Dalam pada waktu macam ni Dalam pada waktu macam ni um, Sel yang, yang elok ni Dia nak makan Ha, tapi macam manakah, apakah makanan dia kalau katakan kita tak cukup makan. Bulan puasa kita tak cukup makan kan. Mungkin pada hari pertama tu kita tak sampai lagi otofagi. Tapi dia akan dapat autophagy tu, dia, dia akan berlaku selepas beberapa minggu. Ha, beberapa minggu pada, pada bulan puasa. Saya akan explain kenapa. So that's why kepada yang mungkin baru berjinak-jinak nak puasa ni kan. Lah? Ini saya nak explain juga kat you all lah. Okay, begini. Alright, so um bila kita nak turunkan berat badan bila kita bila kita macam nak nak jadi macam ni alright so uh <laughs> eh jap boleh boleh faham ke ni Waalaikumsalam Kak Yong apa khabar hi puan puan GSC puan Atirah Anas, apa khabar semua hi Intan Pak Harun boleh ke saya explain sekarang ni kalau boleh boleh tak komen boleh boleh ke bagi saya komen boleh boleh ke bagi saya love banyak-banyak dan boleh ke share facebook live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin saya nak kalau boleh, saya kalau boleh kan Kita semua uh, share something kepada ramai orang dengan benda-benda ataupun ilmu-ilmu yang akan memberi manfaat kepada ramai orang Tag juga rakan-rakan macam Kak Asma je tag orang-orang semua kan Ini saya rasa best ni Terima kasih ha, kan? Tak lama lagi Kak Asma akan dapat saka saya punya message. Kenapa? Saya dah tahu dah kenapa Kak Asma <laughs> Sarah tengok-tengok lah ni Kak Ida Terima kasih Terima kasih Alright gini eh ya. Bila sel yang elok ni nak makan, dia tak ada makanan daripada apa yang kita makan. Apa yang dia makan lepas tu, dia akan makan sel yang tak elok ni. Ha? Dia akan makan sel yang tak elok menyebabkan kandungan sel yang tak elok ni menurun. Menurun sikit, sikit, demi sikit, demi sikit, demi sikit, sampailah sikit sangat. Menyebabkan apa? Me menyebabkan sel yang tak elok ni jadi sangat gila berkurang. Why? Sebabkan sel yang elok ni dah makan dia. Itulah namanya proses autophagy. Dan proses autophagy ni akan berlaku bukan pada hari pertama puasa, bukan pada hari kedua berpuasa, tapi mungkin akan berlaku kepada hari yang ketujuh, hari yang ke belas belas. Tengok keadaan diri masing-masing. Tengok juga macam mana kaedah kita makan. So that's why saya nak share dekat sini macam mana kita nak mempercepatkan proses autophagy ni berlaku supaya badan kita akan nampak wajah kita akan nampak lebih muda. Kita akan lebih bertenaga dan segala penyakit kita pun segala penyakit kita pun akan dapat diselesaikan. Siapa nak tahu boleh tak komen nak tahu. Boleh ke bagi saya love banyak-banyak dan share Facebook Live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin. Terima kasih kepada yang dah share dan tag orang sekeliling eh. Okey. Ah, tak ada siapa pun nak tahu ni saya rasa ni kan. So saya rasa benda yang pertama sekali saya akan explain adalah macam mana caranya untuk kita dapatkan proses autophagy ni dengan cepat. Supaya puasa kita selama 30 hari ni kita tak makan masa yang lama untuk dapat hit proses autophagy tu. Siapa nak tahu boleh tak komen nak tahu boleh ke bagi saya love banyak-banyak. Boleh ke uh, komen, boleh boleh ke share Facebook live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin ah boleh ke kita sama-sama kan terima kasih kepada komen nak tahu terima kasih kepada yang yang ni yang kau ya kan? kepanasan okey ha ya yeah. begini eh ah nak tahu begini eh bila kita nak mempercepatkan proses autophagi proses autophagi tu <laughs> bila kita nak mempercepat otos, otos, proses autophagy tu, benda yang paling utama sekali yang kita kena faham adalah kita kena makan mengikut keperluan tenaga kita. Saya bagi contoh kan. Bagi contoh. Tadi saya bagi contoh simple punya contoh kan. Simple punya contoh. Macam manakah autophagy ni berlaku? Okey. Autophagy ni berlaku apabila sel yang elok iaitu warna biru ni, sel yang tak elok kala merah ni uh, mereka semuanya tengah nak Uh, macam nak survive. okay? biasanya kedua-dua sel elok dan tak elok ni akan dapat tenaga daripada makanan yang kita makan. Jadi sebenarnya apa yang kita nak? Kita nak menjadikan sel yang tak elok ni sel yang ke, supaya dia kebulu supaya dia makan sikit supaya nanti dia akan mati dan kita nak bagi makanan lebih kepada sel yang terelok ni tapi macam mana okey macam manalah dengan cara berpuasa dan makan makanan mengikut keperluan tenaga seseorang itu Aa, siapa kat sini pernah dengar makan makanan mengikut keperluan tenaga kita ni bukan makan bateri eh kita ni bukan makan bateri kita bukan makan makan <laughs> Makan apa nama? Makan fuse. Itu namanya nak meninggal. So, that's why paling terbaik adalah kita kena tahu berapakah keperluan tenaga kita. Macam mana nak makan mengikut keperluan tenaga kita. Macam mana nak jadikan kaedah pemakanan kita ni supaya apa? Supaya apa yang ber akan berlaku dekat sini, dia akan berlaku lebih cepat. Waalaikumsalam, Puan Suria Azharini. Okay? So begini Bila kita makan mengikut keperluan tenaga kita So apa yang berlaku adalah Sel yang warna biru ni Ataupun sel yang elok ni Dia akan lebih bertenaga Sebabkan dia punya makanan adalah Makanan yang sihat Makanan yang mengikut keperluan tenaga individu Okay Okay So Sama juga yang merah ni Dia akan makan juga tapi disebabkan kita kurang makan, kita kurang sangat makan, dia menyebabkan sel yang biru ni, dia akan makan sel yang merah. Ah ha, sebabkan itulah namanya autophagy. Autophagy memakan diri sendiri. Proses memakan diri sendiri macam cannibal lah, cannibal. Okey, orang cannibal ni <laughs> macam itulah kan. Bermaksud bermaksud dia kena makan diri sendiri. Dia kena makan makanan yang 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 dia kena makan sel yang tak elok untuk terus survive. Dan bila dia buat macam tu, sel yang tak elok ni akan makin berkurang dan akan menyebabkan badan surai tu nampak lebih muda lah. Itu, tu dia punya konsep yang yang diberikan oleh salah seorang saintis Jepun ni. Baik, So now, macam mana nak mempercepatkan pertama sekali adalah dengan cara follow meal plan. Macam saya cakap tadi, meal plan meal plan ni kita boleh dapat dekat mana-mana fitness coach yang korang kenal yang boleh bantu korang turunkan berat badan, yang boleh bagi kita rasa you know dapatkan konsep makan mengikut keperluan tenaga. Insya-Allah mana-mana fitness coach, mana-mana dietitian, mana-mana orang yang boleh bantu kita tu Akan dapat lah Maksudnya nutritionist, dietitian uh, Apa nama uh, Fitness coach Dia akan bantu kita Tetapi kalau katakan korang nak dapatkan daripada kita Alhamdulillah kita pun ada ramai orang kita dah bantu Sebagai contohnya macam ni lah Saya nak tu bagi gambar mereka-mereka yang ada dekat sini lah Saya nak ceritakan Macam Puan Sam Chudiawati Puan Zahara Mubakar Apa khabar Puan Zahara Mubakar Saya nak bagi contoh lah Macam Puan Zahara Mubakar kan Boleh tak Kak Zahara Saya share sikit Boleh tak tentang Kak Zahara ni Okay. Kak Zahra, dia mempunyai masalah kesihatan. Tekanan darah tinggi kalau tak salah saya. Tadi saya bercakap dengan ramai orang, saya sudah lupa dah. Apa Kak Zahra ni ada masalah? <laughs> okay. Kak Zahra, dia ada masalah tekanan darah tinggi. Dia makan ubat, dia ada sakit-sakit sendi kolesterol. Ah, ha, kan? So, pun ada tonsil juga. kan? <laughs> so, bila kita... Bila kita makan makanan mengikut keperluan tenaga kita dalam keadaan kita tak berpuasa pun kita dah dapat membuang sel-sel yang tak elok ni supaya sel-sel kita ni akan diganti dengan sel yang elok. Cuba bayangkan bila berpuasa nanti, cuba bayangkan insya-Allah keadaan diri kita akan jadi lebih sihat, lebih okey. Tapi masalah ramai orang adalah dia tak tahu apa yang patut dimakan. Dia main makan je ikut suka hati dia nak makan apa. Lalu mengakibatkan dia jadi susah nak turunkan berat badan. Saya bagi contoh macam puan macam siapa macam Puan Nur Hayati boleh tak gambar saya dah pergi tengok gambar Puan Nur Hayati macam ni agama Puan Nur Hayati dulu sebelum dia bersama dengan kita kalau tampak dia nampak lah macam badan dia macam besar-besar sikit tapi lepas dah follow cara kita ha macam ni ha ada gambar lagi baru lagi sebenarnya yang saya tak saya tak combine kan sedih betul kenapa aku tak buat ni daripada hari tu lagi so point dia dekat sini adalah kalau katakan kita boleh faham makan makanan mengikut keperluan tenaga insyaallah senanglah kita punya keadaan diri Ha, siapa sini rasa macam rasa macam dia perlu dapatkan makanan mengikut keperluan tenaga. Dia perlu dapatkan meal plan. Siapa yang rasa macam tu boleh tak komen saya nak meal plan. Boleh ke bagi saya love banyak-banyak dan share Facebook Live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang kita sedang buat bersama-sama sekali. Terima kasih kepada yang dah share Facebook Live ni. Okey. Sebagai contoh gambar yang lain lah kan Saya suka tunjuk gambar student saya Sebabkan saya berbangga dengan progress mereka Sebabkan mereka buat Mereka buat, mereka dapat lah Mereka tak buat, mereka tak dapat lah Kes ada So, yang ni gambar yang kedua Gambar dia, gambar Cikgu Pia Cikgu Pia cerniah Cik badan dia dulu Sebelum dia bersama dengan kita Tapi Alhamdulillah Lepas dah bersama dengan kita Siapa nak tengok gambar ni paling latest Boleh tak komen nak tengok Boleh ke bagi saya love banyak-banyak Untuk tengok gambar Cikgu Pia paling latest Ini lah dia nak nampak boleh ambil gambar sambil cekap pinggang Sebenarnya apa ni, cikgu Pia dulu dia ada masalah apa Dia rasa macam setiap kali dia ambil gambar Dia rasa macam tak apa, apa cantik Tak berapa cantik sebabkan badan dia besar dan sebagainya Tapi bila dah follow cara kita Alhamdulillah Dia punya kesan dia tu sangat gila impactful Sangat gila nampak on the spot Bila dia tengok Apa benda ni? Why I cannot press enter? <laughs> apa ni sebenarnya berlaku kat <laughs> sini? Okay, so that's why bagi saya tadi doktor cakap jaga pengen jaga berat badan supaya bulan puasa terus akan terbayang coach lalu nasihat you ke kan. <laughs> terima kasih. Okay, terima kasih kepada yang komen. So itu adalah yang yang nilah yang yang saya nak share. So bagi saya kalau katakan kita ni betul-betul nak turunkan berat badan, kita ni betul-betul committed nak turunkan berat badan, kalau kita tak buat sesuatu sekarang bila lagi? Betul tak kan? Kak, ni puan puan Ida Osman. Alright. So, jangan eh nampak kan nampak kan perubahan bentuk badan dia. Saya nak tunjuk lagi gambar seterusnya gambar gambar Kak Asmah lah. Gambar Kak Asmah. Uh, ah laptop saya ada masalah saya rasa ni. Okey, nak tunjuk gambar seterusnya gambar Kak Asmah pula. Mana gambar Kak Asmah? Sini ya, gambar Kak Asmah. Kak Asmah pun sama juga. Sini dia dulu mempunyai masalah tekanan darah tinggi dan mempunyai saiz baju triple XL sebelum bersama dengan kita. Tapi alhamdulillah lepas dah follow cara kita, dia punya badan dia berubah jadi size M dalam masa 2 bulan lepas dah follow cara kita lah. So, bagi saya kalau katakan kita betul-betul nak faham cara kurus dengan betul follow dulu meal plan. Dapatkan meal plan supaya meal plan itu dia akan menjadikan kita ada panduan nak turunkan berat badan. Kalau kita tak ada, kalau kita tak ada macam tak ada panduan, macam mana kita nak capai apa yang sepatutnya kita capai? Setuju tak apa saya cakap? Kan? So that's why Uh, saya selalu menasihatkan kepada student kita untuk teruskan teruskan follow cara diet yang boleh bagi kita sustain kaedah diet tersebut. Bagi jap. Hmm. <laughs> Alright, so faham tak? Siapa sini faham maksud saya? Boleh tak komen faham? Boleh ke komen boleh faham dan juga share Facebook live ni. Saya nak cakap sikit daripada daripada saya sendiri hard to hard. Boleh tak? Saya nak bagi tahu kepada korang secara hard to hard sekarang. Okay. Kenapa sebenarnya saya selalu buat live dan share kepada you all Cara nak turunkan berat badan dengan betul Okay, siapa nak tahu Reason dia adalah sebabkan saya memang nak pastikan Sebab saya macam lebih kepada macam berbentuk ni lah Lebih kepada berbentuk macam uh, Personal punya attribute uh, Baca komen jap, betul follow je meal plan Kau share bagi uh, Alhamdulillah So, terima kasih Kak Asmah Terima kasih komen faham so, Saya nak share sikit Sebenarnya kenapa saya buat apa yang saya buat sekarang sebenarnya adalah sebabkan saya rasa bersalah kepada arwah mak saya. Rasa bersalah. Kenapa? Sebabkan arwah mak saya dia, dia kuat makan. Dia kuat makan, dia suka minum air manis tapi alhamdulillah dia tak ada masalah kencing manis pun. Saudara sedara mara saya macam pelik. Kenapa ni? Kenapa ni? Uh, apa ni? Uh, dia orang <suluruh queste sierte> panggil mak saya uh, apa ni? Wan Kenapa eh Wan minum air manis Makan manis manis Masak pun manis manis Tapi tak ada seorang pun Keluarga Wan ada masalah kerja manis Alhamdulillah kita ni adik beradik pun Tak ada tak ada yang kerja manis uh, kakak saya dia dah pregnant beberapa orang pun tak pernah pun dapat kecil manis pada waktu pregnant uh, Arwah mak saya, bapak saya pun lagi lah tak ada kecil manis kan Tapi satu benda saya perasan saya rasa macam sepatutnya saya dah tahu pasal makanan manis ni saya kena bagi tahu kepada roma saya ce masak yang tak manis manis kan. <laughs> That's why bila saya realise ada banyak benda yang sebenarnya kita boleh buat dalam proses nak nak tolong orang turunkan berat badan. Okey. Bila kita faham sebenarnya kita ni memberi sharing macam kita buat macam ni Pertamanya sekali adalah kita nampak perubahan pada badan kita. Siapa nak tahu? Siapa nak saya share sikit secara personal, heart to heart? Boleh ke komen nak tahu? Boleh ke bagi saya lebih banyak-banyak? Saya nak share, uh, se sepanjang batik Fitness ni ditubuhkan pada November 2019. Okay? Saya hari-hari buat live daripada bulan 8 2019. Saya buat live hari-hari dan share pasal kurus, pasal cara nak sehat lah, pasal macam basically macam mana cara nak sehat lah dengan cara saya tersendiri lama masa tu kan. Masa tu saya tak tahu saya nak bantu siapa. Tapi Alhamdulillah lepas dah lama-lama saya dah jumpa siapakah yang yang nak dibantu. That's why saya fokus kepada mereka yang nak dibantu sahaja. So maksud saya begini. Lepas dah Batai Fitness ditubuhkan pada bulan 11 2019 dan sejak, sejak kita orang uh, mulakan Batai Fitness ni pada uh, maksudnya macam mulakan buat live sharing-sharing macam ni Alhamdulillah saya tak pernah jatuh sakit langsung Tak pernah demam tak pernah batuk yang lama sesama yang berpanjangan pening kepala langsung tak pernah dah alhamdulillah alhamdulillah bila saya pergi bila saya pergi gym gym malah tempat yang paling mudah sekali untuk dapat injury tak pernah pun dapat injury dah lepas tu walaupun sebenarnya walaupun sebenarnya um, tak ada pun masalah tu uh, macam arwah ayah kak suka minum air manis tapi tak ada kecil manis tapi meninggal kerana penyakit Al-Fatihah buat arwah Al-Fatihah Puan Surya Azharini. Okey. That's why saya selalu buat share. That's why saya selalu minta you untuk share Facebook Live ni. Kenapa? Sebabkan bila kita tekan butang share, bukannya kita tekan butang share saja. sahaja. Sebenarnya, bukan saya nak minta buat marketing, free marketing pun untuk tekan button share. Tak. Saya saya minta you untuk share sebabkan saya yakin terlalu ramai orang dekat luar sana yang nak turunkan berat badan tapi tak tahu cara. Mereka masih lagi nak menggunakan kaedah yang shortcut Yang menyebabkan dia orang ni boleh jatuh sakit Macam juga arwah mak saya Arwah mak saya ni Dia permulaan dia jatuh sakit Lepas dia menggunakan satu produk kurus Yang dijual sangat berleluasa Disebabkan uh, nak sangat turunkan berat badan Desperate nak turunkan berat badan So dia beli produk ha, Itu satu hal lah Dan menyebabkan Arwah mak saya instantly jatuh sakit Alhamdulillah, ramai juga di kalangan student saya yang saya kenal especially yang menggunakan produk kurus ni. Diorang ni tak jatuh sakit pun kan. Dapatlah jatuh sakit lah macam contohnya macam ada beberapa ada beberapa student saya dia ambil satu satu produk kurus ni dia ambil fat benda lagi dia ambil beberapa benda lagi dia dia jatuh sakit lah tapi makan-makan masa beberapa bulan dia dapat stroke minus stroke. So that's why bila bila kita kadang-kadang ni kita ni diberi macam uh, diberi macam ujian. Saya ada saya ada saya pun macam bila saya dekat gym, saya pun kadang-kadang macam bosan dah dengar lagu yang sama je kan. So nak dengar lagu lain macam tak tahu nak tak tahu nak dengar lagu apa. Saya buka YouTube. Kadang-kadang saya terdengar YouTube macam Ustaz Abid Liu. Saya terdengar YouTube macam beberapa ustaz-ustaz lain kan. Macam kita bersenam, pergi gym, angkat berat sambil dengar benda tu semua. Saya rasa macam sangat sangat peaceful peaceful macam tu kan boleh tak saya nak share sikit macam apakah yang saya dengar daripada Ustaz Abid Liu dalam beberapa hari yang lepas dan saya rasa macam saya kena buat butterfly fitness ni betul-betul dan saya tak tahu sama ada ada tak sesiapa kat sini yang berminat nak bersama dengan kita untuk bantu lebih ramai lagi orang boleh tak saya nak share sikit apa yang kita dapat daripada apa yang saya dengar daripada Ustaz Abid Liu cakap okey Ustaz Abid Liu cakap begini tau dia cakap um kita ni Allah sayang Allah sayang kita kadang-kadang setiap benda yang berlaku tu sebab dia Allah sayang tujuan dia adalah sebabkan kita kena faham bila benda tu berlaku tu pasti ada hikmah dia cumanya kita je tak tahu hikmah dia tentang mana yang penting kita buat dan bersangka baik je yang setiap benda yang berlaku sebenarnya ada hikmah dan tujuan dia adalah satu untuk dapatkan keridhaan Allah dalam tempoh jangka masa yang panjang dan saya perasan bila arwah mak saya meninggal saya rasa macam lost gila saya macam saya kerja dengan saya kerja makan gaji. Saya seorang manager satu satu syarikat telekomunikasi masa tu. Gaji saya besar, besar gila masa tu kan. Tapi saya rasa tak happy sebab kan macam tak dapat nak tengok arwah mak saya bila dia sakit pun saya curi, -curi masa pun kena marah kan. Curi masa pun pada waktu malam, waktu tu tak bekerja pun kena marah kata, "Weh, buat kerja ni lah kita ada projek besar dengan Celcom masa tu kan. <laughs> Dia nak aku ni robot Pagi, petang, siang, malam Nak bekerja je menghadap dia orang So tak Saya rasa pada waktu tu Saya kena menghadap mak saya kan Saya kena saya kena macam bersama dengan roh mak saya Pada waktu tu lah Jadi uh, So apa yang apa yang berlaku Saya tinggalkan semua sekali Dan saya fokus kepada roh mak saya Dan saya sempat lah juga kan Mengajar roh mak saya Mengucap Dan Alhamdulillah dia, Saya sempat dengar Dia sebut perkataan Allah Sebelum dia meninggal dan yang paling best sekali adalah bila dia meninggal tu saya terus ambil keputusan untuk resign dan saya macam tak ada saya pun macam tak ada tak ada pun satu plan yang yang tersusun apa yang nak buat sebabkan saya kena fokus kepada arwah bapa saya pula yang masuk tinggal dengan kita-kita kita orang. So, masa tu apa yang berlaku adalah saya resign, saya memang serve the notice selama sebulan, gaji saya tak bayar masa tu tapi alhamdulillah tak ada pun masalah kewangan pun yang kami ada so far Sebenarnya sebabkan Allah tu bagi rezeki Bukannya yang bagi rezeki tu adalah gaji daripada bos kita Dan saya nak share sikit macam mana Bila saya, kita mulakan Batik Fitness ni Dalam keadaan kita macam tak tahu nak mula dekat mana Kita just buat je dengan bertujuan untuk bantu orang lain InsyaAllah Allah bantu Sebabkan apa yang berlaku ni ada sebab Dan kenapa arwah mak saya jatuh sakit Sebabkan menggunakan produk kurus Kenapa saya rasa stres bekerja dengan company telecommunication masa tu? Ah, ha? walaupun gaji besar, saya teringatkan gaji besar tu sebabkan saya nampak satu benda lah. Dia menghala untuk saya buat apa yang saya tengah buat sekarang. Mem memberi sharing kepada you all, sampaikan apa yang saya pernah belajar, apa yang saya tahu, apakah experience saya daripada saya bersama dengan student saya. Saya cuba try dengan cara-cara apa yang saya tahu kepada student saya. Student saya berjaya turunkan berat badan macam gambar-gambar tadi ada yang dapat turunkan masalah ke tahap kesihatan semakin meningkat dan sebagainya ada yang masalah mereka yang mereka pernah alami jelasi contohnya macam tak pregnant tiba-tiba pregnant orang yang ada masalah macam PCOS tiba-tiba dah boleh pregnant satu benda yang best juga benda berlaku kat situ yang best dia adalah yang best ni adalah saya tak kisah pun sebenarnya kadang-kadang macam eh macam faham tak dia macam someone is helping me and that someone is Allah yang bantu. So that's why saya selalu minta you untuk share Facebook live bagi tahu bukan pasal meal plan tu pun puan Puan Ida Osman. Honestly, bukan meal plan. Meal plan tu daripada saya lah meal plan biasa-biasa je. Siapa yang pernah dapat meal plan daripada saya dia akan faham. Alah biasa macam ni je meal plan. Ya Allah. masih dia macam macam ni je meal plan ada ada orang tanya saya. Coach, seketul ni je ke meal plan? <laughs> Tapi saya rasa satu benda yang saya rasa kami buat betul adalah kita faham orang nak turunkan berat badan dia nak memvariasikan makanan yang dia nak makan. So bermaksud kita that's why kita create platform Black Magic Mentoring. Dalam Black Magic Mentoring tu kita ada video-video guidance nak menunjukkan macam mana kita boleh turunkan berat badan dengan tonton video aja daripada meal plan tu dah dapat macam mana nak variasikan meal plan tu ikut kepada kita punya kita punya tekak kita nak makan apa pada waktu kita nak makan apa macam bulan puasa ni kita akan kita akan tunjukkan macam mana meal plan kita boleh gunakan pada bulan puasa dan macam mana nak buat meal plan sendiri pada bulan puasa ada sepanjang bulan puasa ni insyaallah kita akan share macam-macam benda dalam weekly group coaching kepada mereka yang masih aktif jumpa saya setiap hari Khamis dengan Jumaat yang tak aktif lagi tu tak apa untuk nak tahu aktif ke tidak boleh komen uh, nak semak BMM okey nak semak BMM nanti nanti saka kita akan send satu message untuk kita untuk korang tengok siapakah yang aktif siapakah yang aktif uh, pada waktu tu lah so that's why um, semua so, dengan betul kan uh, betul kata puan Alisha Sofia sebenarnya saya tak ni saya tak ada bagus mana pun puan Alisha Sofia honestly speaking saya tak ada bagus mana pun tapi alhamdulillah walaupun saya ni tak bagus mana sekalipun kita baru mula setakat ni kita dah 1100 lebih dah orang yang dah bersama kita dan dah dapat manfaat daripada kaedah yang kita ajar sekarang ni. Itu yang saya rasa macam kagum sangat bukan kagum kepada diri saya, kagum dengan susunan yang Allah berikan kepada saya. The pain yang saya yang saya terima pada waktu arwah mak saya sakit, waktu saya masuk de berjaya saya nak resign tak dapat gaji masa tu bergaduh dengan buah saya ni kan. Saya dah nampak dah kenapa disusun sebegitu rupa, sebegitu cantik untuk saya buat live. Bukan malam ni tapi live yang lain-lain juga. Memberi memberi input-input yang boleh bagi kita semua insyaAllah boleh faham macam manakah caranya untuk kita boleh turunkan berat badan dengan mudah. Siapa sini faham maksud saya? Boleh tak komen faham? Sebab kita ni hidup ada Tuhan dan Tuhan tu lah maha berkuasa. Dan Tuhan itulah maha kaya. Selagi kita jadi hamba Tuhan, selagi itulah kita takkan miskin. Selagi kita bertuhankan Tuhan yang maha kaya, selagi itulah kita takkan jatuh miskin. Ha, itu yang saya berpegang juga daripada salah satu daripada guru saya juga. Okey. Dah lari tajuk kan? <tongan> cerita pasal nampak lebih muda dah kenapa cerita pasal benda ni kan? Ini bukan kuliah agama lah. Apa ni? <tongan> kuliah agama ni muka pakai cap terbalik ni beragama ke orang <tongan> ni So, tak apalah. Kau tak kisahlah. Saya just nak share je bagi saya. Bagi saya, kalau katakan kita nak mulakan somewhere nak turunkan berat badan, korang tak percaya saya tak apa. It's okay. Uh, bagi saya mulakan somewhere. Mulakan daripada langkah pertama dulu. Macam mana nak macam mana nak mulakan langkah pertama tu, mulakan dulu dengan pemakanan yang betul. Terima kasih Puan Alicia Sofia, mendoakan kami. Saya pun doakan juga yang menonton Facebook Live ni pun akan dapat dikurniakan kesihatan yang baik, diper... Dilimpahkan rezeki yang membuat mem, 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 melambat-lambat. Kan Terima kasih kepada Puan Aida Osman So, terima kasih So, uh, begini Macam mana yang cakap ni eh? Kalau lah katakan Kita ni tak tahu nak mula kat mana Kan Kalau katakan kita tak tahu nak mula kat mana Mulakan dulu dengan meal plan Meal plan tu macam saya cakap hari tu Dan sekarang ni pun Yang sama juga Sekarang Boleh dapatkan daripada Daripada mana-mana fitness coach, mana-mana dietitian dan nutritionist yang boleh bantu kita buatkan meal plan tanpa produk. Ah, terima kasih Tuan Haikal, Tuan Arif Haikal, Irfan Haikal, sorry. Jumpa coach macam baik, macam mana baik sekalipun jika kita makan. Kan, betul kan, Puan Kak Yung? Okay. Dapatkan meal plan daripada diorang Kalau katakan korang jumpa Fitness coach, dietitian Nutritionist Yang cakap okey, Uh, Puan uh, Puan Zahara Abu Kalau nak kurus kena pakai produk ni eh Pakai produk ni uh, Makan uh, 10 kali sehari <laughs> Kalau boleh togok habiskan Beli satu botol sehari pun tak apa Saya kaya korang miskin tak apa Saya tak kisah saya kan korang nak kurus kan <laughs> uh, jangan, jangan cari orang macam tu sebab bagi saya, kalaulah katakan kita ni nak turunkan berat badan tapi masih lagi nak cari jalan shortcut, bersiap sedialah arwah mak saya merupakan salah satu daripada uh, apa ni bukti ataupun um, buktilah eh. bukti orang yang pernah ada masalah yang menggunakan produk kurus dan tak berjaya kurus tapi jatuh sakit. Ha so gitu. Jadi saya nak share kat sini kalau boleh, kalau boleh boleh kan kalau boleh please kalau katakan ada dekat sini yang fitness coach ke dietitian ke nutritionist ke saya nak bagi advice Tolong orang yang nak kurus ni Dengan seikhlas mungkin okay? Saya faham kita nak jual produk Saya faham jual produk tu lebih senang nak pergi Daripada kita jual air lio kan? Betul tak? Kan? Saya tahu sebab saya tengah jual air lio sekarang sebenarnya <laughs> Siapa yang nak beli air lio saya? <laughs> so, tapi itulah Jual produk lebih cepat naik Saya faham Tapi kadang-kadang kita ni terlalu mengejar duit untuk paksa orang beli yang tak mu yang mungkin tak sesuai pun dengan produk tu. Faham tak? Produk ni untuk dia kekan lebih lama. Dia kena digabungkan dengan macam-macam benda. Macam contohnya macam apa nama? Uh, apa nama tu? Uh, ya Allah. Uh, preservatif. Apa uh, warna tiruan ke. Uh, preserv preservatif tu bahasa Melayu apa eh? So, kisah dia sekarang ni. Kisah ni Benda-benda tu semua yang akan menyebabkan orang yang ada masalah berat badan akan lagi jatuh sakit. Saya dah pergi contoh tadi kan, ada ada sel sel yang baik dan sel yang tak baik. Honestly, orang yang ada masalah berat badan, sel yang tak baik lebih tinggi daripada sel yang baik. Faham tak? Sel keradangan sel dia lebih tinggi lagi daripada sel yang elok menyebabkan dia lebih mudah jatuh sakit. Mereka ni lebih senang dapat penyakit daripada orang yang tak gemuk. Boleh faham tak maksud saya? Bukannya orang orang kurus ni sihat, orang kurus pun tak sihat juga. Poin dia dekat sini adalah orang yang kurus sangat ataupun orang yang tak jaga makan, orang yang tak follow pemakanan yang betul akan menyebabkan sama ada dia gemuk sangat ataupun kurus sangat. <laughs> itu yang tak baik. Kita nak in between. Kita nak yang tak gemuk sangat, tak kurus sangat Itu yang menyebabkan kita punya antibody kuat Kita boleh ber, kita boleh melakukan banyak gila aktiviti yang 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 macam-macam benda lah kan Terima kasih kepada uh, Puan Ju uh, Tahniah kepada Puan Ida Osman Yang dah meningkatkan tahap ilmu dia kepada 60% Banyak lagi Saya nak sayang baik Yang jatuh tu buang jauh-jauh ha, itu kan? Ha? So kisah dia gitu Dia kena mulakan dulu dengan pemakan yang betul Siapa kat sini pernah dengar kan Siapa kat sini pernah dengar Kalau kita kita ni apa yang kita makan We are what we eat Kalau kita makan, makan yang sehat Sehatlah kita Kalau kita makan, makan yang tak menentu Tak menentulah kesihatan kita Macam itulah maksud saya kan Ataupun kita pun pernah tengok juga Adab-adab tentang makanan Bila kita nak makan tu Macam mana kita kena makan sebelum kita rasa lapar Stop sebelum kita rasa kenyang dan sebagainya Pemilihan-pemilihan makanan pun Ada pemilihan sunah-sunah dia kan So itu yang kita me mendorongkan Student kita buat sekarang ni Bukannya saya ni cikgu agama Bukannya saya ni pakar pemakanan yang pakar gila pun Ada lagi ramai orang lagi pakar daripada saya <tik> Saya pun belajar juga daripada pakar-pakar pemakanan juga Supaya saya akan dapat bantu student saya Maksud dia gini Maksud dia Bila kita nak faham Kurus secara sehat Kita memang tak lari daripada pemilihan makanan yang betul Saya igit, saya pulang balik semula bila kita nak sihat, bila kita nak kurus, dia tak lari daripada pemilihan makan yang betul. Yang jadi masalah dia bila kita nak kurus dengan produk. So that's why again saya nak lagi sekali saya nak saya nak mengulang me balik semula sama ada kau orang benci saya ke tidak ke sama ada yang sedang menonton saya ni ataupun yang akan menonton saya ni adalah di kalangan mereka fitness coach yang jual produk ke kan yang bukan Uh, share experience dia ataupun ilmu dia, pengalaman dia ataupun dia punya uh, pain dia, gain dia sepanjang experience dia bantu orang ni. Kan? Tolonglah fokus kepada nak bantu orang bukan dengan jual produk kurus sebabkan produk kurus ni tak semua produk sesuai dengan semua orang. Kalau katakan dapat orang yang guna produk kurus on the spot dia jatuh sakit macam arwah mak saya, siapa nak tanggung? Sekarang ni produk tu masih lagi berleluasa dekat Malaysia sekarang yang produk yang arwah mak saya minum masa tu kan eh. so that's why saya rasa macam kita kita bukannya nak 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 tutup rezeki orang lain tak kita ni betul nak bantu orang even rezeki ni datang daripada macam-macam lubang pun kalau kita kalau kita betul-betul cara dia that's why kalau nak tolong orang betul-betul lah cara tu niat tu nak tolong orang bukannya macam eh korang faham tak saya ni Tiba-tiba saya dah melalut dah ni, tak tahu kenapa saya pergi ke sini kan Boleh tak komen faham? Faham tak maksud saya? Boleh faham ke? Kalau boleh faham boleh tak komen boleh faham? Boleh ke bagi saya love banyak-banyak sikit? Boleh ke komen boleh faham? Dan boleh tak juga share Facebook live ni Kepada seberapa banyak tempat yang mungkin Kata Puan Alicia Sofia, bagus untuk share perkara yang baik Banyak yang manfaat bagi pada orang kan Terima kasih kepada uh, siapa nama? Puan Alicia Sofia Kak Zal eh? masih KAZAL. Kak Zal Begitu lah, eh? begitu maksud saya pergi sekarang ni So bila saya cakap, bila kita cakap tentang, bila kita cakap tentang apa? Cakap tentang nak turunkan berat badan ni. Dia adalah satu benda yang saya rasa macam, satu satu benda yang saya rasa macam adalah satu amanah yang patut kita pegang. Sebab kita lahir, kita lahir dalam keadaan kita sihat. Kita, kita, kita lahir dalam keadaan kita, kita, dalam keadaan kita, kita lahir dalam keadaan kita sihat. Kita lahir dalam keadaan kita, kita, kita boleh, kita kita boleh buat macam-macam benda kan emonya bukan emo share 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 eh share. so bila kita bila kita nak meninggal nanti kan tiba-tiba pula kita tak boleh jantung sakit buah pinggang rosak contohnya kan macam-macam sebab kita boleh jatuh sakit ni kita akan ber, kita akan berbalik semula kepada diri kita adakah kita ni betul-betul jaga diri kita ke tidak kalau kita ni macam kejap jaga, kejap tak jaga, ikut suka hati anak tekak kita, ikut suka hati perut kita je, nak kurus-kurus tak nak kurus sudah, kan? Itu namanya kita tak jaga amanah. Betul tak? Setuju tak apa saya cakap? Kita ni ada satu amanah juga selain daripada benda-benda lain, kita adalah nak jaga diri kita. Kan? So maksud saya, Antara satu benda yang kita patut jaga adalah kita kena jaga diri kita, kita kena elakkan daripada benda-benda yang memudaratkan diri kita. Kalau katakan diri kita ni main langgar je apa yang kita nak makan, ikut suka hati kita dan kita dah tahu dah. Berat badan kita semakin meningkat dan satu benda yang saya macam pelik kan, pelik sangat-sangat pelik kepada mereka-mereka yang bila berat badan dia pada asalnya contohlah kan, 50 kilo. 50 kilo lepas tu pula berat badan dia meningkat kepada 70 kilo mungkin okay, sebab dah pregnant ke dah kahwin ke dah sebagainya kan so macam tak tahu nak turunkan berat badan macam mana tapi dia biarkan daripada 50 kilo ke 70 kilo tu meningkat sampai ke 100 lebih kilo saya macam pelik eh korang ni tak pernah timbang ke tak pernah rasa ke lutut sakit ke badan semakin besar ke takkan main biar je takkan faham tak saya saya bukan nak kata apalah kadang-kadang kita tak faham kita tak tahu nak mula dekat mana, kita tak tahu nak nak susun macam mana, kita mungkin jadual kita ke tak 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 menentu, mungkin kita stres ke, mungkin mungkin tak ada siapa tolong nasihatkan ke, tak ada siapa, siapa tolong jagakan ke kan. That's why benda-benda macam ni kadang-kadang saya rasa macam pelik. Macam berat dah semakin meningkat. Sampai ke 100 lebih kilo. Dan ketinggian dalam 5 kaki bukan saya nak bukan saya nak kutuk tapi saya rasa macam korang tak rasa ke perubahan yang berbeza pada badan dalam tempoh yang singkat ataupun lama tu kan so bagi saya kalau katakanlah boleh okey kalau katakan boleh cuba kita tepuk dada tanya diri sendiri adakah kita suka dengan bentuk badan kita sekarang adakah kita suka dengan berat badan kita sekarang kalau katakan kita tak suka, kalau katakan kita rasa macam tengok depan cermin rasa macam macam banyak je benda kena repair ni, better buat sesuatu. Better kita sekarang bertindak, jaga makan, korang tak nak follow saya pun tak apa. Mungkin sebabkan saya ni macam garang mungkin, simpan jabang kan, ada sim ada janggut pula tu kan, pakai cap terbalik pula tu, siapa je pakai cap terbalik ni sebenarnya. Orang yang terbalik je pakai cap terbalik. Kalau korang <gurang> tak nak saya pun tak apalah sebenarnya. <gurang <gurang <Hands Sugar> tak suka coach. Baiklah, tak suka. <skits> okay, kalau tak suka tak apa. So, tak suka kan? Oh, tak suka. Tak suka bentuk badan macam tu kan? kalau katakan tak suka, mulakan dulu dengan meal plan. Mulakan dulu dengan meal plan. Tak nak daripada saya pun tak apa. Sebenarnya, dapatkan daripada orang yang boleh bantu kita turunkan berat badan. Saya ulang, bantu kita turunkan berat badan tanpa produk. Itulah cara yang paling sustainable cara yang paling tahan lama sekali untuk kita dapat turunkan berat badan dengan mudah. Lahir kita sempurna kalau bila dah ajal sampai biarlah kita pergi dalam keadaan sempurna juga. Kan? Ha, saya selalu bagi contoh juga kepada macam student kat BMM contohnya kan. Kita ni, kita ni contohlah kan. Macam contohlah. Boleh tak saya dah bagi contoh kejap? Saya rasa ramai kat sini mak-mak kan. Mak-mak ke bapa-bapa lah. Saya bagi contohlah mak-mak kat sini kan. Contohlah so, kalau katakan mak-mak macam you all semua dah keluarkan duit banyak ni beli kereta, keluarkan deposit beribu-ribu ringgit, tolong bayarkan monthly pula. Okay? Bayarkan monthly pula untuk kereta ni bagi kepada anak kita dan anak kita tak reti jaga kereta. Balik kampung tayar sebelah hilang <tip> ataupun pintu sebelah tercabut. Side mirror hilang, pecah pula tu kan. So, apakah perasaan mak-mak ni ataupun you all semua yang mem, yang lanja lanja kereta tu kepada kepada orang yang kepada anak kita dia pulangkan kereta dalam keadaan yang dah macam sampah kau tak rasa macam sedih gila ni apa benda ni kau jagalah has barang aku ni yang bagi kau ni kan daripada rasa ikhlas terus hilang rasa ikhlas tu kan Betul tak apa cakap samalah juga Itulah perasaan yang sepatutnya kita rasa kalau katakan kita pulangkan badan kita dengan penuh penyakit. Kalau penyakit, kalau katakan kita meninggal sebabkan aksiden, aksiden sebab, ialah lah, aksiden lah sebabkan orang langgar kita ke, tiba-tiba tsunami ke, contohkan benda yang memang ajal. Ajal lah kan? Tapi saya rasa sedih hilang. Sedih juga kalau katakan kita ni ada ajal sampai, tapi ajal tu sampai disebabkan kita tak jaga diri sendiri. Tak apa-apa punya sebab nak meninggal tu kan. So that's why bertindaklah something. Sebenarnya rasa dan perasaan coach badan tu dah makin besar. Tapi susah nak lawan godaan makanan dan malas nak bertindak untuk kurus. Ah, ha. So dia punya key point dia malas nak bertindak. Susah nak kawal. So memanglah nak senang. Nak senang kurus memang kena kawal macam nak sihat juga. Nak sihat pun kena kawal juga. Even dah sakit, nak menuju ke arah kesihatan pun kena kawal juga. Doktor kalau doktor pun akan kawal juga. Doktor pun akan, akan bising juga. Eh, uh, puan kena makan ubat ni eh. Puan kena macam tu eh. Ah, so, begitulah kisah dia. So, kita kena kawal sekarang daripada nanti kita kawal diri kita dengan makan ubat hari-hari. Macam arwah mak saya, dia hari-hari makan ubat masa dia nak meninggal tu beberapa tahun sebelum dia meninggal sehari tu kalau katakan satu plate kecil tu penuhlah plate tu dia makan ubat saja dan dia meninggal bukan sebab produk kurus pun tapi dia jatuh sakit sebab produk kurus dia meninggal sebabkan hati yang rosak liver cirrhosis sebabkan dia makan ubat almost every day berbiji-biji sehari yang menyebabkan dia punya dia punya hati dia rosak setiap ubat tu yang kita makan daripada doktor ada side effect dia So that's why better kita elakkan daripada makan ubat Pil-pil daripada doktor Bukan nak kata doktor tak baik Doktor tu baik Adalah tu dia punya sebab dia kenapa kita terpaksa makan ubat ni untuk jadi lebih sihat Tapi setiap tu ada side effect dia Benda yang tak ada side effect langsung adalah bila kita makan dengan ilmu Confirm tak ada, tak ada, tak ada, tak ada side effect langsung So that's why saya nak invite you all kepada you all yang sangat gila committed nak turunkan berat badan. Boleh tak saya nak tanya, siapa dekat sini yang sangat gila committed nak turunkan berat badan, sangat gila berminat nak jadikan diri you all lebih sihat, lebih muda, lebih berkeyakinan, dapat turunkan berat badan dalam keadaan sihat tanpa produk. Siapa kat sini yang berminat nak jadikan diri mereka walaupun dah berusia 60 tahun tapi boleh berlari 10km setiap hari, relax je. Siapa nak boleh tak komen nak Boleh ke bagi saya love banyak-banyak Dan komen nak Saya nak tahu berapa ramai yang nak ni kat sini Kat sini sebenarnya kan Okay point dia kat sini adalah Kalau katakan kita macam pasang niat pun tak ada Kan Komen nak pun tak nak Komen nak pun tak nak kan Macam mana kita nak capai benda yang lebih besar Faham tak maksud saya kan Ada salah satu daripada guru saya Dia beritahu Kalau katakan you nak buat something yang different pun satu benda yang sangat-sangat macam luar biasa pun bukan kau luar biasa pun, pun kalau kata kau nak bangun berdiri atas kerusi pun cakap nak pun tak baik tak tak nak kan tak nak buat macam mana you nak nak berhadapan dengan benda yang memerlukan komitmen yang lebih tinggi lagi contoh macam terjun bangunan <laughs> tak suruh terjun bangunan pun kan saya just bagi, saya just nak tengok korang bukan nak tengok pun sebenarnya Sebabkan bila kita komen nak turunkan berat badan, kita komen nak sahaja tu pun dah pasang niat dah. Itu menunjukkan kita ni ada satu, satu, satu apa nama? Satu, uh, what we call that? Satu uh, kehendak yang kita nak, nakkan sesuatu. Okay, nakkan turunkan berat badan ni kita kena, kita kena pasang niat. Dan bila kita pasang niat itulah kita punya perjalanan tu akan nampak lebih ada. So, so. Bila kita bila kita komen nak. Katakan you komen nak kan. Saya doakan semua dapat capai ke berat badan yang nak dicapai. Saya doakan semua yang komen nak ni akan dapat ke bentuk badan yang nak dicapai pada tahun 2021 ni. Tapi kalau katakan korang betul-betul nak kita bantu. Okay. Batai Fitness ni boleh bantu you all untuk turunkan berat badan tanpa produk. Kalau katakan korang nak kami bantu, boleh hubungi konsultan Butter Fitness ataupun klik dekat pin komen sebab sepanjang bulan puasa ni kita kita faham bulan puasa ni korang semua dapat turunkan berat badan sebenarnya. Kita faham. Tapi persoalan dia adakah kita dapat turunkan berat badan dengan baik ataupun dapat turunkan berat badan dengan tak baik. So that's why kita nak bakar lemak kita pada bulan puasa nanti. Bukan just nak turunkan berat badan daripada air sahaja. Baiklah. Apa yang saya nak bagi tahu kat sini kepada you all yang berminat yang nak kami bantu ada beberapa cara yang saya boleh suggestkan sebab sekarang kita nak buat satu satu kombinasi macam mana kita boleh bantu you all. Pertama, dapatkan meal plan. Meal plan ni adalah satu jadual pemakanan yang korang boleh follow setiap hari pagi, petang, siang, malam dan bila korang follow je, korang akan nampak kesan seawal 3 ke 5 hari. Ha, siapa kat sini dah dapat meal plan dan dah dapat kesan seawal 3 ke 5 hari? Boleh tak komen saya? Boleh ke bagi saya love banyak-banyak sekiranya korang Dah follow meal plan Dan dah dapat Dah kesat Saya bagi contoh Macam seperti macam ni ha. uh, Macam kata Puan Surya Surya ni Tak turun berat badan Walaupun dah berhubungan puasa kan Contohnya macam <laughs> Macam siapa nama Macam puan Macam puan Mem Iken Dulu macam ni badan dia Lepas dah follow meal plan Daripada kita Follow guidance Daripada kita Macam ni ha badan dia Dalam tempoh yang sekejap je Sempat pregnant Yelah Suami tengok Eh bini aku ni Dah makin slim <laughs> okay, jomlah kita mempregnenkan dia beramal <laughs> Mempregnankan dia kan Okay, begini Maksud saya begini eh Maksud saya begini Poin dia dekat sini dapat kelu meal plan ha, Macam Puan Yuzza tu dah dapat meal plan Dia dapat turunkan berat badan 12.4 kilo dalam masa 26 hari 26 hari So, now Sekiranya kita dapatkan meal plan Macam mana kita nak variasikan Macam saya tak adalah rajin sangat nak buat meal plan sampai 365 hari bermaksud saya kena bagi 365 meal plan ataupun sekurang-kurangnya 30 meal plan ataupun sekurang-kurangnya 7 meal plan ok 7 meal plan seorang bermaksud kalau ada 10 orang saya kena buat 70 meal plan banyak cantik muka saya kan ingat saya ni tak ada masa tak ada benda lain nak buat <laughs> saya akan bagi satu meal plan dan yang paling best sekali korang akan bijak sana me bijak dapat memanipulasikan meal plan tersebut mengikut kepada makanan kegemaran you all. Siapa yang rasa macam bila dia dah pandai buat meal plan sendiri, dia akan senang turunkan berat badan dan you all tak perlu nak mengharapkan saya lagi dah sampai tiupan sangka kali pertama. tiupan sangka kali kedua kita dibangunkan semula kan? Siapa yang rasa best? Korang tak perlu nak belajar. Korang tak perlu nak belajar macam Ilmu kurus ke Ataupun Orang tak perlu nak belajar Nutritionist ke Ambil Ambil apa Ambil What we call that Ambil uh, Nutritionist punya course ke Dan sebagainya Spend masa Berpuluh-puluh ribu ringgit tawar, Tak perlu nak spend Masa bertahun-tahun Nak belajar Pasal nutritionist Korang boleh buat sendiri dah ah, Kita ada jalan shortcut eh? Jalan shortcut So Cara pertama Follow meal plan Dan ambil Nama dia Black Magic Mentoring Dan jangan skip Setiap hari Kamis Malam Jumaat kita punya weekly group coaching terutamanya pada bulan puasa. Sebab sepanjang bulan puasa ni kita akan share macam manakah caranya kita dapat turunkan berat badan secara sihat supaya apa tahu supaya pada bulan puasa pada hari raya nanti berat badan kita tak naik mendadak. Kan berapa ramai dekat sini yang risau. Mungkinlah kot ada yang berjaya turunkan berat badan saya pun nampak juga ada komen dia pada bulan puasa berat badan tak turun. Tak apa, sabar, kan? Okay? Cuba siapa kat sini boleh komen risau ke risau kalau katakan pada bulan puasa dia dapat turunkan berat badan 5 kilo, katakan 5 kilo, tapi pada hari raya kedua berat badan dia naik berganda-ganda. Mengalahkan sebulan 30 hari tu dia dah dia dah dia dah turunkan. Berat badan dia naik berganda-ganda lepas dah turun sikit pada bulan puasa. Risau kan? Macam eh aku dah beli baju saiz M dah ni, pas masuk raya kedua dah tak muat. Dah kena jadi barang barang pre-love. <laughs> barang pre-love kan. Tension kan. Beli baju mahal-mahal. Kononnya nak pakai hari raya jadi pre-love. Ataupun simpan dekat almari. Sampailah lipas makan. <laughs> lipas yang kenyang. So macam ni. So maksud saya begini. That's why dalam, dalam sepanjang bulan puasa nanti kita akan, week, akan buat weekly group coaching. Key point penting apa yang korang akan belajar daripada sepanjang bulan puasa nanti Pertama, macam mana nak buat meal plan sendiri pada bulan puasa Itu kita akan share esok jam 9 malam So, kepada you all yang dah aktif, dah dapat email okay? Pastikan semak email dan check link zoom Kalau tak dapat, link zoom tu bermakna kemungkinan besar uh, korang dah tak aktif Kalau nak check aktif ke tidak, komen nak semak BMM Itu yang pertama Kedua Kedua, kita akan share juga apakah pantang larang ketika bulan puasa supaya berat badan kita akan dapat turun pada bulan puasa dan yang paling best sekali berat badan kita takkan naik pada hari raya nanti. Nombor dua, nombor tiga kita akan share apakah makanan-makanan yang kita boleh gabungkan sekali, makanan apa yang kita tak boleh gabungkan sekali terutamanya pada bulat, pada berbuka puasa nanti. Korang siapa sini boleh boleh relate eh? masa berbuka puasa makanan banyak makanan banyak atas meja penuh kan penuh meja kita itulah nak makan nasi itulah nak makan mentabak itulah nak makan kuih raya itulah nak minum air manis kan semua benda kita nak tibai, itu sebenarnya akan menyebabkan kita lagi susah nak turunkan berat badan terutamanya pada hari raya nanti percayalah cakap saya orang macam ini akan naik berat badan dia pada hari raya ketiga pada hari raya ketiga berat badan dia akan meningkat. Percayalah cakap saya. Now, itu yang ketiga kita akan share dan yang keempat, siapa nak tahu apakah benda yang keempat yang korang akan belajar sepanjang bulan puasa ni? Saya akan share macam mana pada hari raya nanti kita boleh beraya sakan, boleh pergi melaut, boleh pergi menziarah mak bapak. Kalau ada lagi macam saya dah tak ada, boleh menziarah adik-beradik, saudara mara, sepupu-sepapat, atuk nenek dan sebagainya. Okey. Kita boleh beraya sakan tapi pada hari raya ketujuh tu berat badan kita tak naik sangat pun Kita masih lagi boleh pakai baju kebaya sendat saiz XS <laughs> okay. Alkisah dia Kenapa? Sebabkan kita yakin setiap orang ada kelebihan dia untuk bakar lemak Badan kita dilahirkan Kita ni dilahirkan untuk jadi slim Untuk jadi kurus Kadang-kadang kita ni ada masalah kita tak pandai nak makan macam mana Menyebabkan berat badan kita naik mendadak-dadak That's why saya rasa macam agak kesian Kepada mereka yang berat badan dia naik sikit Dia buat tak tahu Naik banyak pun buat tak tahu Dah, dah nak meninggal kot Baru dia kisah kot saya rasa So better kita jangan jadi orang macam tu Better kita dapatkan meal plan Tanya kepada kita punya Kita punya konsultan Batak Fitness Yang berhampiran dengan kawasan masing-masing Klik dekat pin komen tu cakap saya nak meal plan dengan makanan kegemaran saya. Dan saya nak join weekly group coaching setiap hari Khamis malam Jumaat. Panjang pula nak beritahu kan. Beritahu lah saya nak meal plan dengan makanan kegemaran saya. Nanti pandailah kita punya konsultan akan bantu bagi tahu uh, untuk dapatkan kita punya kita punya ni lah kita punya kita punya uh, sharing sharing ilmu kita yang kita boleh amalkan sepanjang bulan puasa supaya kita tak ter terlari tak terlari landasan kita bila nak kurus dan pada hari raya nanti juga kita tak jadi masalah dia macam uh, berat badan naik mendadak elok je dah pakai baju saiz XS pada hari raya pertama sebab kan dah puasa 30 hari raya kedua dah koyak acana tu kan malu je bang malu je kakak-kakak adik-adik sekalian Acana tu so that's why elakkan daripada benda tu berlaku dengan cara dapatkan kita punya akses selama 30 hari Black Magic Mentor. Sekurang-kurangnya. Sekurang-kurangnya lah. Alright, saya rasa siapa kat sini yang faham maksud saya? Saya bukannya nak tarik korang punya perhatian dengan share story tak apa-apa semua kan. Saya just nak share bagi kepada you all sebenarnya ramai orang tertipu dekat luar sana, ramai orang tertipu nak turunkan berat badan kena beli produk. That's why saya buat live kat sini hari-hari Pagi, petang, siang, malam Saya buat live At least saya akan buat Dua kali sehari Kadang-kadang saka saya akan buat Lagi dua kali tu <laughs> Alhamdulillah saka saya buat live eh <laughs> Nanti saya akan beritahu Macam mana cara nak bermain dengan saka saya Baik Saka saya ni eh, saya, Apa ni Kenapa saya buat live banyak-banyak macam tu Sebab saya nak beritahu kepada you all Korang ni boleh turunkan berat badan tanpa produk Kita boleh turunkan berat badan Tanpa perlu berbelanja sangat banyak yang jadi masalah dia dekat sini bila kita tak tahu macam mana caranya untuk kita turunkan berat badan tanpa produk. Jadi saya memang sarankan untuk mulakan tindakan dengan awal. Tindakan tindakan awal. Mulakan <tindakan, tindakan awal untuk apa? Supaya kita akan dapat turunkan berat badan dengan cara sihat tanpa produk supaya berat badan kita akan turun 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 dan jadikan badan kita jauh lebih slim daripada badan kita sekarang daripada elok-elok kita boleh pakai baju saiz kecil kita mas kita terpaksa pakai baju saiz besar dan kalau katakan kita sedang pakai baju saiz besar sekarang inilah masanya untuk kita berimpian pakai baju saiz yang lebih kecil sikit macam zaman masa anak dara dulu masa itulah suami itu menempel dengan kita macam belangkas sekarang ni mana suami itu pergi depan TV sambil tengok wrestling Eh, macam tu Alright, saya rasa je daripada saya saya minta maaf sekiranya ada salah silap tutur kata saya sepanjang saya buat live tadi. Saya doakan semua saya ada berjaya. Kita jumpa lagi insyaAllah besok pagi dan kepada peserta BMM Student Black Magic Mentoring. Jumpa saya jam 9 malam esok. kita akan buat tajuk tentang meal plan bulan puasa. Meal plan puasa. Okay. InsyaAllah kita kita boleh kita kita akan buat sharing sikit sebab so itu. -so. Uh, siapa yang berminat nak join, jangan terlepas join yang besok punya. Sebab besoknya paling penting sekali. Paling penting kunci utama yang akan bantu kita turunkan berat badan. Bukan setakat pada bulan puasa je. Tapi sampai kiamat. Kalau katakan kita ni diberikan rezeki lah untuk kurus sampai kiamat. <laughs> Alright. Saya so, rasa itu je. Assalamualaikum warah warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan semua saya dah berjaya. Bye.